Jadi saya terpaksa waktu gila-gila remaja saya memang saya kata ya tak pergi jauh ni. Oh. Sebab tidak ada publicity, tak ada orang cerita bahasanya Faris. Masa syuting? Selepas filem tu keluar. Oh. Selepas filem tu keluar saya setahun, 2 tahun Farouk hanya tenggelam begitu aja. Oh iya. Tapi saya target, saya kata mungkin saya kata gila-gila remaja ini zaman anak aku akan jadi meletup. Kawan nak kecek dengan dia mau mentah? Kamarool Haji Yusuff. Yeah. Abel. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Oh, kita ke? Puluh. Jatuh air dah lagi. Jatuh air dah lagi, tak apa. Kita ke? Yeah. Mula-mula nak buat begitu begini ni, list lah nama guest artis. Antara nama terawal kita sebut yeah. Kamarool Haji Yusuff. Lama nak buat. Ya, ya, ya. Lama dah. Ha. Dan saja opening sikit Setiap kali saya syuting, kalau syuting orang dapat orang bagi tawaran syuting, saya tengok nama ada Kamarool Haji Yusuff. Ni memang saya seronok. Dia adalah penghibur di set syuting. Apa kalau orang suka belakang tu? Ya ya ya. Apa dia mungkin suasana ke? Suasana kita nak. Tahniah baik hari tu kita tengok viral anak kombo tu. Ah insyaallah. Alhamdulillah. Ha. Anak sulung? Anak sulung. Berapa orang anak baik? Saya 2 orang anak. Dua orang anak, puan seorang, lelaki seorang. Jadi hak kombo tu apa lah? Apa lah. Jadi bila Kamarool Haji Yusuff nama besar jugalah, pergi ke kombo anak, reaksi orang situ lah ke mana? Memang lah. Yeah. Layan beres. Layan beres. Kemah. Sebab kita orang seni ni dia seni ni sebenarnya besar. Besar. Tapi kena acara dia lah. Kena acara dia atau kena atayam oleh. Kemah. Jadi Kamarool Haji Yusuff ni dia generasi sebelum ini memanggil Kecuai Kamarool Haji Yusuff. Generasi baru dia ada nama lain tu kita bincang sekejap lagi. Penampilan pertama Kamarool Haji Yusuff kalau tak silap ambo Gila-gila remaja. Tahu apa bang? Gila-gila remaja dia keluar 85, syuting 84, 83. Dia keluar 86. Dulu filem setahun baru boleh terbit. Lama juga. Lama. 84, 85. Kita lahir 87. 87. Maksudnya gila-gila remaja dipanggil wayar pada tahun 86. 86. Dan masa tu abang memang seorang pelakon tu ataupun kerja apa? Memang pelakon. Sebab lagu mana boleh pergi ke pelakon? Sekolah lagi. Okay. Masa sekolah, lepas tu habis sekolah terlibat teater. Okey. Di Kelantan. Di Kelantan. Dengan Aziz Hashim. Tokoh teater besar lah, teater Malini. Dia membawa saya ke dunia seni lah. Okey. Masa tu terlibatnya teater. Teater. Lepas tu pergi di Kuala Lumpur. Sebelum masuk gila-gila remaja sebenarnya saya main drama TV dah. Masa main drama TV tu watak besar dah ke ataupun? Oh, watak pembantu. Jadi besarlah. Besar jugalah. Lepas tu saya dengan Miyo Hashimana. Miyo Hashimana yang mewarnakan saya dalam dunia teater. Miyo Hashimana ni dia bisa. Oh, maksudnya masa tu Miyo Hashimana aktif di teater. Di teater kreatif di Kuala Lumpur. Bukan TV. Bukan TV. Okey. Jadi saya daripada Kelantan pergi jumpa Miyo dulu. Dari situlah bermulanya gila-gila remaja. Maksudnya karier abang Kamarool ni lepas sekolah terus industri. Tak ada kerja-kerja lain. Tak ada. Oh, maksudnya hasil depan mata lah ni dengan rumah gini kapur dengan besar nak sampai masuk EU ni adalah seni. Hebat benar. Maksudnya dengan seni ni kita boleh tengok hasil juga. Hasil juga memang seni. Kena cara. Daripada drama TV macam mana boleh pergi ke filem? Dan filem tu filem besar, gila-gila remaja. Mungkin lak saya molek masa tu. Waktu tu tidak ada tidak ramai pelakon masa saya dulu tak ada. Jadi orang nak tembon takut. Tidak macam lah ni. Dulu nak tembon nak jadi pelakon ni mesti kena bendanya serius, sebenarnya tak ada satu. Berani je lah. Dia kena berani je. Berani je. Dia sebenarnya bukan kena berani. Bukan berani kata orang pokoknya, tak berani kejujuran. Iyalah lu. Iyalah. Tapi bila pergi ke Gila-Gila Remaja tu, direktor pula Usni Abbasai. Usni Abbasai kalau tak silap saya, idola tak? Idola apa ni? Memang idola. Jadi masa saya sekolah lagi, saya memang idola Usni Abbasai lah. Jadi memang jumpa mula-mula Usni Abbasai tu di Gila-Gila Remaja? Di Gila-Gila Remaja. Itu benda yang macam mepi lah. Benda dah diatur. Dapat watak besar juga. Faruk. Gagak hitam. Masa proses syuting tu, apa yang baru dalam dunia filem? Daripada drama TV ke filem, beza banyak tak? Dari segi bayaran mesti beza. Bayaran beza lah. Beza cumanya bila sebut filem besar, nama tu besar. Bila sebut TV tu dia kecil. Tapi lakonnya sama. Lakonnya sama, betul. Lakonan sama. Cuma bedanya filem, TV. Gitu ya. Dan masa tu pula Faizal Hussein. Nama besar tu masa tu. Faizal Hussein. Datuk Rosyamno. Rosyamno baru juga masa tu. Baru. Masa tu Siti Rohani. Penampilan Badur. Si Arwah Ayah Hambo. Ya. Jadi usia abang tu sendiri. Jadi ayah pada ayah. Jadi ayah pada Tina lah. Tina. Kak Mayu. Hak Tina tu mana beh lah ni beh? Nama apa Suzy? Riana Yasin Suzy. Dengar cerita ada di KL. Tapi waktu kita buat reunion group Gila-Gila Remaja baru ni sepatut dia nak jumpa. Tapi senyap gitu. Yalah sibuklah. Keluarga semua. Keluarga. Okey, beh. Bila Faruk gagak hitam, watak tu timbul masa tu. Nampaklah jahat abang tu. Nampak jahat lah. Dan Faruk gagak hitam ni, saya boleh letakkan sebagai salah satu watak antagonis yang disebut-sebut lah ni. Dia, kalau dulu saya perikat ke, Mahmud Jon bawa watak jahat ni, nampak jahat. Tak? Kamarool Haji Yusuff bawa Faruk gagak hitam ni, kita orang tengok ke, sakit hati. Nyekik tu. Jahat orang dia ni dengan muka, dengan gaya dia ni. Penerimaan kepada masyarakat masa tu. Watak tu besar jugalah. Besar. Tapi waktu itu personality saya atau publicity saya tak kuat. Tak menceritakan pendatang baru Faruk ke apa-apa dulu. Jadi saya terpaksa waktu Gila-Gila Remaja saya memang saya kata ya tak jauh ni. Sebab tidak ada publicity, tak ada orang cerita bahasanya Faruk. Masa syuting? Selepas filem tu keluar. Selepas filem tu keluar, saya setahun, 2 tahun, Faruk hanya tenggelam begitu aja. Tapi saya target, saya kata, mungkin, saya kata, Gila-Gila Remaja ini zaman anak aku akan jadi meletup. Sekali betul? Betul. Sebab saya kata, mungkin zaman anak saya akan menerima watak saya macam ni. Betul sungguh. Media macam mana masa tu? Media hanya kalau keluar nama letak khabar tak apa dah, ni tak keluar apa pun. Kalau keluar gambar sikit pun tak apa, tak ada. Tapi yang banyak membuat pelusi saya adalah seperti Dalam Makmur. Lepas tu Arwah Haji Desa. Jadi bila generasi Haji Desa suka kerja saya kata tak apalah. Dia ni suka kerja aku, maknanya dia tahu nilai. Selain daripada Gila-Gila Remaja, abang ada bekerja lagi dengan Arwah Husin Basir? Banyak. Saya kerja dia. Pendekatan Nyorimau. Banyak. Kantor Serigala. Semua watak jahat ke? Semua watak jahat lah dengan dia. Semua dengan dia watak jahat. Apabila 87 Nasir Jani bawa saya ke Rozana 87, komedi. Dari situ ada. Dari situ Nasir Jani nampak saya mungkin ke situ. Ya. Betul. Awal-awal watak jahat, komedi. Tapi antara lakonan abang yang kita suka, ni hak pikat baru dah. Omak Rindu? Omak Rindu. Omak Rindu jadi. Omak Rindu jadi. Jadi. Tapi Omak Rindu terlalu cepat. Maknanya hari ni saya sampai kat Kedah pukul 5 pagi, lepas tu syuting. Jadi tak sempat saya nak. Tak ada. Tak ada nak mendalami. Tak ada, Omak Rindu tak ada. Untuk watak. Saya Omak Rindu. Patut saya boleh pergi. Lagi tak ada. Tapi macam abang dah. Okey, katakanlah pelakon offer ke abang dah berlakon. Watak sikit-sikit. Cara abang nak menjiwai watak tu berapa lama dengan skrip ke? Gapo buat mendorong abang untuk jadi watak sesuatu watak? Skrip lah. Skrip tu kita boleh cuk sehari je. Kerana skrip yang membuatkan masalah kita. Ya. Skrip. Sekarang kita ada skrip yang malah. Naskah yang comel. Betul. Lepas tu kita buat kerja gopo. Ya. Semua nak cepat. Ya. Nak cepat nak duit. Jadi hidup kita tak ada nak mikir. Ya. Okey. Ini benda besar hok. Saya yakinlah generasi baru ni mengenali Kamarool Haji Yusuff sebagai Cik Man. Cik Man ni memang satu masa tu dalam cerita rock tu sebenarnya watak dia tidaklah watak terlalu besar. Tapi dengan watak kecil tu, dia menjadi sangat-sangat besar selepas itu. Dengan karakternya, dengan mungkin setikai daripada Mamat Khalid. Sebab bila saya diberitahu untuk watak rock bro, sebenarnya rock. Jadi di situ pelakon-pelakon besar. Ya. Kiraman, Kiweda, jadi benda-benda besar. Jadi apabila pelakon-pelakon besar, jadi saya terpaksa mencari sesuatu. Macam mana timbulnya idea untuk watak Cik Man lagu tu? Cik Man yang... Itu saya kena mencari. Saya kena buat gitu. Kalau saya bercakap, maka Cik Man tak akan hidup sampai sekarang. Betul. Jadi bila Cik Man buat macam ni, itulah membantu Cik Man. Maksudnya watak Cik Man ni habis kredit sendiri? Kredit sendiri. Oh, bukan Mamat Khalid suruh? Tak ada. Saya dah bila dalam kereta saya kata aku kena buat macam ni. Begitu juga Atuk Kak Lima dia kekeh tu dia telefon saya pukul 10 pagi, 10 malam. Kena sapa di Kuala Kasar 5 pagi. Allah. Sapa-sapa terus syuting. Tak ada masa rehat. Sapa saya turun kereta terus pakai baju make up apa kan ini bagi skrip. Oh. Jadi jadi bila saya tanya dekat Ipoh, dia cakap awak apa sebagai apa dik? Bomo. Bila bomo tu start kereta, itu saya nak masuk tu benda tu pelawak ke. Dua ni. Ke. Kalau aku tak masuk dua ke ni hancur. Sebab tu cerita tak ada ke apa dialog. Berjampi. Okay. Saya potong yang jampi saya pun dialog ke cukup dah. Oh tu ke pun daripada abang juga. Bukan Mamat Arwah Mamat Khalid. Okey. Tapi boleh puji arwah Mamat Khalid ni, dia pandai meletakkan seorang pelakon untuk naskah dia. Walaupun dia panggil abang last minute untuk watak Tok Bomo, tapi masuk kena sangat. Baik, masa abang buat kuf tu, orang luar lah ke mana? Dia memang mula-mula reset. Tak buat? Tak buat sipeh. Saya medu. Lepas tu bila saya keluar ke, saya tengok Awi pun senyum, Arwah Zami pun senyum, kameraman, teknikal senyum. Saya kata saya dah dapat dah. Penat dah hilang dah. Okay. Penat daripada Kelantan apa stres tu dah hilang dah. Okay. Kita orang seni benda gitu suka. Benda macam tu. Jadi dah lepas dah masalah. Okay. Selamatlah. Tidak risau ke? Lepas tu bila keluar kat pelawak. Bila sebut pelawak, saya tengok teknikal semua senyum apa semua senyum. Jadi itu. Pelawak-pelawak tu pun masa rehearsal buat tak? Rehearsal tak buat. Oh, masa action dia pelawak. Oh, hebat. Tapi ada juga masa saya buat itu dia cakap bang, abang tak boleh cakap macam tu, nanti orang tak faham. Ada. Jadi saya pun diamlah. Tapi buat juga. Saya pun cakap saya pun kena buat juga itu. Dia benda tu je. Kalau tak ada pelawak tak adalah. Betul. Cok perak tak bomo, dia akan mandi je. Dia drama kau filem apa-apa pun pengarahlah yang meluluskan apa kalau kita ada idea nak jual idea pun kalau kita aku beli ideamu pengarahlah dan pelakon harus banyak kena menjual. Kena berani menjual lah. Itu aja. Okey, berbalik kepada cerita watak Cik Man watak Cik Man ni ada ke orang abang pernah tengok lagu tu karakter dia membuatkan abang jadikan Cik Man tu? Dia sebenarnya kalau pengurus-pengurus banyak macam tu ada. Bukan akan macam tu lah. Hak ni ni? Ni ni? Yang itu tu apabila benda ni saya kena keluar. Cik-cik kena keluar. Okey. Cik-cik ni menyerikan suasana penonton. Oh, saya nak tanya cik-cik tu ke apa? Sebenarnya benda ni setia kawan. Daripada tahun 84 sampai tahun 2023 ni lebih kurang dalam 30 dekat 40 tahun kan? 40 tahun. 40 tahun dah. Dalam industri. Industri 40 tahun. 40 tahun. Dan apa pencapaian tertinggi abang sepanjang 40 tahun dalam dunia lakon ni? Pencapaian ni ada dua abang, dua jenis. Satu, pencapaian anugerah ke, gapo ke. Dua lagi, pencapaian kepuasan pada diri abang. Kepuasan dalam 40 tahun ni. Kepuasan dalam 40 tahun ialah bila orang suka kerja kita. Itu je. Lepas tu, kepuasan bila Tuhan bagi kita sihat. Alhamdulillah. Dia kepuasan hidup ni sebenarnya kesihatan. Betul, betul. Itu je. Lepas tu boleh duduk sekadar apa yang ada, itu kepuasan itu. Keluarga. Keluarga yang dalam 40 tahun ni mak dah tanya dia. Pernah tak Getino rasa macam tak setuju dengan kerja abang buat kau ataupun dia support 100% kau dari dulu? Dia alhamdulillah mas saya dia support. Dia faham kerja kita. Dia sebenarnya apa-apa kerja kalau Issey faham mana yang fahamlah kehidupan. Betul. Yang pentingnya itu je. Kadang-kadang kita dengar abang berdialog dia tubik juga dialek Kelantan. Tubik. Tapi orang boleh terima. Lagu mana tu be? Tu jari orang boleh ada lagu tu sebenarnya untuk memanglah kita ni orang Kelantan. Bila kita berlakon, kalau cerita Kelantan, kecek Kelantan tak apa. Bila kita berlakon kecek luar, tubik Kelantan ni kadang-kadang orang betul. Tapi kita tengok abang terlepas benda tu. Orang boleh terima. Boleh terima. Tak semua orang. Tak semua orang sebab kebetulan kita ni kena karakter tu akan mengapuhkan. Gerak geri kita itu je. Ya. Kena curi benda macam tu. Macam mana aku nak hilangkan Kelantan aku? Itu je. Ya. Itu cara dia. Maksudnya penghayatan watak untuk setiap karakter tu penting. Penting. Dia sebenarnya setiap watak kita harus jujur. Ikhlas maka kita tengok kita pun dia lahir daripada dalam. Betul lah tu. Bila keluar penonton betul. Okey, bila abang dah berada dalam keadaan watak jahat, watak biasa, watak komedi, mana paling selesa sebenarnya? Dianya sebenarnya jahat selesa, komedi selesa. Sedap. Komedi memang dia boleh pergi jum untuk penonton. Kalau jahat ni dia dum kejap. Faham. Dia dum kejap. Dia tak ni. Yeah. Dia komedi ni dia simpang lama. Komedi ni akan simpang lama. Dia pergi jauh macam Charlie Chaplin. Yeah. Macam apa lagi? Kristoger. Dia walaupun dia berapa zaman dia pergi lama. Tapi pelakon-pelakon keruk baik putih ke negeri pun dia begitu ya. Sekali lalu dia tak simpang. Ini dia punya dia tinggi dia tengok apa Saleh Kame. Minta kotok tu. Hidup. Dia boleh jahat. Tapi Mahmud Jon, orang tak simpan dia keruk, orang simpan dia tarik. Dia ketawa tu tebo ke apa tu. Dia komedi. Kamarool Haji Yusuff juga antara pelakon kegemaran Allahyarham Mamat Khalid. Saya nak tanya pendapat abang lah. Mamat Khalid di mata abang Kamarool. Mamat Khalid ialah seorang pengarah yang besar. Mamat Khalid dia banyak ilmu. Dia banyak ilmu filem, ilmu dia kawan ramai. Betul. Dia ni orang bersuka kawan dengan dia. Mak Khalid ni dia kena cara dia, kau bagilah. Itu dia. Oh, maksudnya dia bagi ruang pada kita. Kita bagi berkarya. Sebab saya tengok pemilihan pelakon Mamat Khalid ni, dia tak super macam pengarah-pengarah lain lah. Dia lain tak? Dia lain. Contohnya ramai juga saya tengok orang yang tak pernah berlakon, bila berlakon dengan dia jadi. Ya, menjadi. Jadi juga. Betul ke kata Mamat Khalid ni kadang-kadang skrip pun di set juga. Memang gitu. Memang gitu. Tulis dekat set. Tapi pelakon boleh buat. Pelakon boleh buat, tapi pelakon kena bersedia lah. Pelakon kena bersedia. Baik, packing arwah ni. Arwah ni biasalah pengarah mesti kena ada latar tegas jelah, tapi dia okey, dia ikut acara dia, okey. Ikut acara dia. Sebenarnya kita pelakon ni ikut acara. Kalau acara tu steady lah acaranya. Betul. Kalau acara tu mandi, mandilah acaranya. Mandi dek. Abang pernah jadi hero? Hero lead. Adalah dulu drama-drama macam Sinema Kampung, Arana Aziz, Arana Zulkifli. Okey, baik. Kalau kita tengok lo ni orang lo ni alhamdulillah mudah ruang untuk masuk industri. YouTube ada, social media, TikTok sekalipun. Kalau buat gapo-gapo pun, kalau mendapat perhatian, mudah orang panggil berlakon, mudah cari duta. Dia berbeza dengan jalan abang dulu. Jalan dulu lain. Jalan dulu nak satu benda tu bertahun-tahun. Betul. Sekarang ni, hari ni buat, hari ni kau boleh terbaik. Tapi silap buat pagi, malam viral. Tapi kena berhati-hati, dia benda ni takkan lama. Jadi kalau boleh pergi kepada tempat yang sepatutnya. Itu je. Bukan tak bagus-bagus. Tapi kena pergi, kena ada guru je lah. Jangan kena ada guru juga, walaupun kita bijak ambil ni dia kena ada dia kena sifu jugalah. Kena ada benda dia. Dia tak boleh kedah itu. Ada tempat boleh kita rujuk. Kalau tidak dia akan habis yang gitulah. Habis yang gitu dan dia akan attack jiwa kita. Oh, betul. Dia akan attack jiwa kita. Ini benda-benda macam ni. Ini betul. Maksudnya kalau kita buat gapo-gapo, ada juga terjadi pada kawan saya contohnya dia buat gapo-gapo suka baca feedback komen. Komen tu kalau komen positif dia happy, tapi bila ada buat lagi komen tu negatif dia rasa down lah. Tapi dulu abang tak dengar, maksudnya tak boleh nak baca sebuti-sebuti gapo dia kata tu. Tak boleh. Jadi tu jadi. Viral. Ramai viral sebab itu zaman-zaman iyalah. Tapi dah dia macam tu dah. Yalah, dunia macam tu dah. Tapi tak lama. Yalah. Betul. Baik, soal lagi. Sepanjang 40 tahun tak? Payment penting untuk kita tak sebagai anak seni tak? Memang penting lah. Jadi dalam masa 40 tahun ni, nak sampai ke 40 tahun ni kena banyak. Dia apa pun bayaran memang kecil, tapi nak bayaran ke nak kerja? Oh, gitu pula. Jadi kalau nak bayaran mungkin boleh besar saya itu, kerja lain kali tak ada gitu. Okey. Abang pernah kena lipat tak? Lipat dari segi memang lipat ni berpuluh-puluh kali lipat, tapi dah kita kena lipatkan apa? Lipat kadang-kadang tak bayar syuting. Ada juga? Ada, kadang-kadang pergi syuting dulu-dulu. Bergaduh, balik. Kadang-kadang pergi siapa-siapa nak syuting, duit dah tak ada dah. Produser dah kapur dah. Jadi benda-benda macam tu. Dulu. Kadang-kadang nak dapat duit 14 kali turun naik. Jadi kena sabarlah. Iyalah, sabar. Mungkin waktu kita lipat kita orang gini-gini kita, tapi bila sekarang Cik Man syuting Saya dah tak tinggi dah. Kau nak tak payah. Maknanya berbaloi zaman 40 tahun merana tu. Ya. Sekarang lah baru kita nak tinggi sikit. Betul, betul. Itu je lah. Betul, betul. Jadi alhamdulillah lah orang berterima. Alhamdulillah. Walaupun kita minta, okey boleh abang. Itulah dah kita nak jual kita pula. Okey, okay, boleh tengok hasil-hasil sebelum ni. Hasil-hasil banyak lah. Macam kita boleh buat. Macam-macam watak ada ni. Itu je. Jual gitu lah. Tapi baik dalam macam-macam watak tu. Watak abang rasa paling suka lah. Paling rasa, oh ni kepuasan aku lah. Dan dia suka. Dia punya macam ni lah. Macam penerimaan orang. Penerimaan dia. Saya bila Cik Man. Saya buat Cik Man tu, orang lain terima. Jadi. Ya. Maksudnya watak paling suka watak Cik Man lah? Cik Man lah. Cik Man lah warna itu je. Sebab saya pun dah target dah. Sikat apa lagi selepas ini benda nak buat, Cik Man ingat lah. Alhamdulillah. Man. Dan akhirnya Cik Man berada di Begitu Begini bersama dengan Gegar. Terima kasih banyak Abang. Ya, terima kasih. Terima kasih banyak sudi berkongsi dengan kita. Ya. Dan perjalanan kita ini sebenarnya kita datang daripada KL. Datang, kita mari ke kampung Abang dulu. Untuk jumpa dengan Abang di Kelantan ni. Di kampung Kuala Paku. Tanah Merah. Tanah Merah, Gua Ipoh. Gua Ipoh. Dan terima kasih kepada THR Gegar. Salam Pantai Timur. Yang harap cira-cira. Gua lama. Saya lama ni. Ada ke hujung. Abang, saya dengan Ayah Hambo. Arwah Ayah Hambo. Sebab Ayah Hambo dulu terlibat juga dalam seni ni. Dia orang silap. Dan arwah Ayah baik dengan Edith Semerah. Ya, arwah Edith Semerah juga. Itu cerita lama, Beh. Baik, terima kasih, Beh. Sudi buah-buah ini berkongsi sikit banyak bagi tips juga kepada penonton-penonton sosial media Gegar ni. Dan kepada anda, kalau anda ada cadangan siapa-siapa saja, selebriti ke, bintang lama, bintang baru untuk Issey, interview untuk Issey buah, boleh komen di ruangan komen, insya-Allah tim Gegar akan cuba cari. Berapa tahun-tahun dah kita nak habis ni ujian. Ujian rahmat. Okey. Terima kasih. Begitu Begini. Assalamualaikum. Salam lebih.